Menghitung hari, detik demi detik. Hello guys, hello girls. Okay, bertemu aku lagi Rizal Ija Baron. Okay, sebenarnya minggu ni, bulan ni lah senang cakap, masa aku sebenarnya pack. Kerja pun boleh tahan banyak sebenarnya. Banyak pen nak pancing tu terhad. Lagi satu anak pula cuti sekolah. Dan macam biasalah, bila dah cuti sekolah pun kita kena affair lah. Ini nasihat aku sebagai kaki mancing. Kaki mancing, kaki mancing juga. So kita kena fair. Family is family, mancing is mancing. Tapi yang diutamakan adalah family. Yang mancing tu nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5 pun tak apa. Ada masa free, ada masa terluang, mancing lah. So hari ni ada masa sikit. Aku tak sempat pergi laut, aku tak sempat pergi muara, aku tak sempat pergi sungai, aku tak sempat pergi tasik. Aku sempat bawa kereta, ambil wak, aku nak pergi kolam. Okey. Oleh kerana baru-baru ni aku mental aku telah diganggu oleh Lakik Saipul dengan fly-nya bergambar dengan reptil. Aku tertanya-tanya, ada kolam reptil ke? Ataupun ada spot reptil dekat Johor? Reptil tu bukan spesies Malaysia. So aku terus telefon dia dan aku tanya dekat mana spot reptil tu. Rupanya dia bukan sebuah spot semula jadi. Ada kolam rupanya dekat Kota Masai, Kolam Cemai. Yang aku tahu kolam Cemai ni sebenarnya kolam air masin. Rupanya ada kolam yang untuk memancing reptil ni lah, dan spesies ikan air tawar lain. So aku dah minta sikit info pada dia. So hari ni memang target aku nak ambush tempat tu. So kalau korang nak tengok, korang nak follow, jom ikut aku. Semoga berjaya lah. Kenapa kita nak enjoy kan. Aku nak bebel panjang-panjang ni sebenarnya aku pun tak ada idea nak bebel. Pasal aku ni bukan pengacara. Aku just kuli-kulian. Buat kejap. Tu dia, tu dia. Ni gua punya sipu Ni gua punya sipu. Okay, hari ni nak pergi ni wak. Pergi apa? Pergi Kolam Cemai. Mancing reptil-reptil. Berada di kolam Cahaya Masai dengan wak. Oh, kita bagi wak dulu running. Test power. Okay. Side yang pertama daripada wak Saha. Boleh pak? Pandai-pandai lah pak. Dengan set ultralight-nya, Shimano Suore 500S Slimax 13LB. Kita kasih wak Saha umpan soft plastik. Okey, reptil. Bagi. Tak payah tegang 10. Biar je. Lantak dia kat situ. Tak ada bawa sauk lah. Salah ni. Boleh tak? Okey. Reptil. Okey. Boleh?
Yeah. Aku pula ni nak naikkan ni salah satu kali. Aduh. Pergi. Ya. Okey, dapat tali dah. Kolam Demai. Okey, kolam Demai. Okay. Kita guna ultralight je hari ni. Okey. Masa untuk lepas. Oh, dah dapat lesen. Okey, sekarang aku dah berada dekat kolam Demai. Suasana dia macam ni lah suasana. Okey, dekat sana tu kolam air masin dia. So dekat sini kolam air tawar dia. Sini bayaran dia tak salah aku tadi aku bayar RM35 bang RM35. Ya, ini kolam cash and release. Dekat sana kolam cash and air masin tu tapau. Sini kolam cash and release. Temporary ni buat masa ni yang aku nampak sini dia kata pacu ada. Lepas tu ikan red tail tu tadi dan ikan-ikan lain lah. Aku tak nampak lain ikan lagi buat temporary ni. Okey, sekarang ni tadi lepas aku guna kastik, sekarang aku itu wak saha dah kena strike. Kali ni aku bottom pula. Try untuk aku tak lupa. Mono babe. Aku bukan mono tu. Dah. Aku tak tahu pula. Apa betul first time ni. Oh, atas sikit lah. Nampak? Okey. Oh, ada game kan Janganlah tutup ni. Biarlah aku nak tengok dia pusing. Rumah ada kat sini. Okey lah tu. Apple. Lama tak komplot dengan dia. Sekarang dia dah kaki fly dah tak nak lah menyampah nak ajak kita dah. Biar untuk ni handle ni. Dia punya tu tak boleh lagi. Okay. Ni wak. Okey wak, kasih lepas. Pada dia je. Cik. Lah kecil tau. Ada. Capraya. Ini dia capraya katanya. Ikan kalibram. Mantap. Nak testing. Kan juga air dia. Gila.
Ada ke ni? Suara. Saja video untuk kali ni. Dah pun dah maghrib ni, nak dekat maghrib. Okay, korang bolehlah subscribe kalau nak tengok aktiviti aku seterusnya. Itu je. Rabu buka? Rabu cuti. Oh, Rabu hari cuti lah. Oh, hari Rabu cuti. Hari biasa semua ada. Biasa di sini memang cuti. Oh, setiap hari Rabu. Tukar mah dia jual buka mah kita. Oh, okey. Ikut dia orang. Okey. Sama itu kolam itu Teluk Jawanya. Oh, Teluk Jawa hari Rabu cuti juga sekarang? Teluk Jawa? Nah, itu kolam kecil. Oh, okey. Ini ada 2 kolam mah, sama tak okey mah. Okey. Hari Rabu cuti. Itu je yang dapat aku rakam. Puas mancing kat sini. Lepas start strike, korang boleh dah test, nak test gewang korang ke apa ke pun boleh. Lagi senang bottomkan aja. Tak menang tangan. Itu last choice.